menjalankan. Kerajaan memperuntukkan RM100 juta ringgit bagi membina semula dan membaik pulih rumah yang terkesan akibat banjir melalui inisiatif Rumah Kasih Keluarga Malaysia. Menteri Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT Datuk Seri Rizal Amerikan Nain Amerikan berkata inisiatif Rumah Kasih Keluarga Malaysia itu membabitkan KPKT bersama Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB. Menurutnya KPKT dan KPLB masing-masing memperuntukkan RM50 juta ringgit membabitkan kos RM5,000 sehingga RM15,000 untuk membaik pulih rumah dan RM56,000 bagi kos bina baharu. Katanya tanggungjawab bersama itu dilaksanakan di mana KPKT akan melaksanakan rumah kategori bandar di kawasan seliaan pihak berkuasa tempatan PBT manakala KPLB bertanggungjawab bagi rumah kategori luar bandar. Beliau berkata demikian pada sidang media bersama KPKT dan KPLB komited merawat keresahan rakyat dengan pelaksanaan inisiatif Rumah Kasih Keluarga Malaysia di Putrajaya pada Isnin. Turut hadir Menteri KPKT Datuk Seri Mazie Khalid.